Ketua Jurulatih Terengganu FC, Tomislav Stenbragner, memberitahu bahawa penjaga gol utama pasukannya ialah Suhaimi Husin, sambil berharap agar Rahadi Azli mencari tempat baharu untuk menjadi penjaga gol utama pasukan. Dalam satu kenyataan dalam sidang pra-perlawanan, perlawanan akhir Piala Malaysia, pengendali kelahiran Croatia itu memberitahu bahawa beliau sudah membuat keputusan mengenai penjaga gol yang bakal diturunkannya. Beliau sedar, banyak pihak sedang memerhatikan kelibat penjaga gol muda Terengganu, Rahadi Azli Rahalim yang melakukan kesilapan tempoh hari. Tommy bagaimanapun tidak menyalahkan pemain tersebut dan yakin setiap pemain akan lebih matang dan belajar daripada kesilapan. Jurulatih berusia 57 tahun itu juga memberitahu bahawa Rahadi Azli perlu mencari kelab lain sekiranya mahu menjadi penjaga gol utama pasukan. Ya, saya sudah pun membuat keputusan mengenai penjaga gol yang bakal diturunkan esok. Saya tahu, semua mata tertumpu kepada Rahadi Azli selepas beliau melakukan kesilapan tempoh hari. Beliau juga pernah melakukan beberapa kesilapan musim lalu dan juga jarang beraksi. Menentang Penang beliau beraksi baik tetapi kami tidak mendapat tiga mata. Saya tidak berkata apa-apa kepada dia. Tomislav Stenbragner juga tidak mahu mengecewakan penjaga gol bawah 23 tahun negara itu dengan memberitahu bahawa beliau perlu ke kelab lain untuk menjadi penjaga gol utama pasukan. JDT dan Terengganu akan berentak pada 8 Disember 2023 jam 9 malam di Stadium Nasional Bukit Jalil.